Sudah tentunya pelaksanaan pembinaan Kompleks Pejabat Kerajaan Negeri dan Pusat Persidangan yang dilancarkan pada Mac lepas akan menjadi nadi penting kepada Dunitu. Dengan adanya Kompleks Pentadbiran yang tersusun sekaligus akan memudahkan penduduk di bahagian Serian Amnya melaksanakan segala urusan berkaitan dengan lancar. Kedua-dua projek tersebut akan dilaksanakan secara berperingkat dalam tempoh beberapa tahun dengan kos kira-kira RM200 juta. Bandar Serian juga merupakan antara kawasan penikmat di pembangunan berikutan menjadi antara jajaran bagi pelaksanaan projek Mega Pen Borneo apabila menyaksikan pelancaran oleh Perdana Menteri Dato' Sri Najibur Razak di Institut Latihan Memandu Serian Mac lalu. Bukan itu sahaja, projek Bandar Baharu Serian yang juga akan dibangunkan yang membabitkan pembinaan 240 unit kedai dan 500 unit rumah kediaman sudah pastinya akan membuka prospek baharu sektor komersil di bandar itu. Ia juga turut merangkumi pembinaan pembangunan pusat komersil, sekolah rendah dan menengah serta taman perumahan yang akan memberi manfaat kepada penduduk di sekitar Serian dan daerah berdekatan. Ketika ini terdapat sebuah sekolah menengah dan sekolah rendah masing-masingnya, sebuah hospital selain tempat ibadat disediakan untuk penduduk setempat. Pasar Retamu dan Pasar Serian merupakan antara tumpuan utama orang ramai yang singgah ketika melalui bandar ini sama ada dalam perjalanan pergi atau balik ke Bandaraya Kuching. Bagi peniaga pasar malam di bandar ini, mereka mengimpikan sebuah tapak perniagaan yang lebih teratur dan selesa seiring dengan status Bandar Serian. Pembangunan Bandar Baharu Serian bakal melonjakkan pembangunan di bahagian ke-12 ini dan pastinya pembinaan Kompleks Pejabat Kerajaan Negeri dan Pusat Persidangan di Bandar Serian ini bakal menjadi mercu tanda kepada pembangunan Bandar Serian yang terletak di bawah kawasan Dewan Undangan Negeri Bukit Semuja. Impak segera yang dinikmati oleh penduduk di Dun Bukit Semuja melalui transformasi Bandar Serian ini pastinya satu hadiah besar yang sememangnya diperlukan rakyat di kawasan itu, seterusnya membuka ruang kepada pembangunan projek mega yang lain pada masa hadapan.